Oke, hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi, geng. Harap-harap semuanya sehat-sehat belaka. Oke, geng. Hari ini saya nak pasang ni paip buangan air untuk mesin basuh. Oke, geng, benda ni saya dah baringkan dan saya dah buka. Yang ni yang lama punya dah bocor, saya dah tampal-tampal pun dah tak mau dah. Kan. Jadi kena tukarlah daripada atas ni. Okey. Macam tu lah, geng. Okey, yang baru jumpa channel saya, jangan lupa like, komen dan subscribe, geng. Okey, jom. Kita layan pasang benda ni dulu. Okay, geng, first benda ni pakai gam. Jadi kita congkel dia lah, pakai gunakan benda lepeh, tak kira lah yang penting benda lepeh. Kita buka dia dulu. Dia pakai gam lah, geng, dia tak pakai clip. Dia pakai gam. Gam ni. Okay, kita buang. Benda ni fit, geng, tak payah pakai gam kot. Fit sangat. Tapi tak bocor kot. Tak apa, nanti kita try. Kita try dulu, kita tak payah gunakan gam. Kuat dah ni. Tak ada pressure pun. Air buang je kot. Alhamdulillah. Okay, itu sahaja, geng. Kan, nanti kita try. Okay ke tak okay? Okay, geng. Sebelum tu, kita isi air dahulu. Kita naikkan benda ni dulu. Atas, bagi dia air jangan keluar. Okay, kita tuang. Ini dah 2 timer, geng. Tadi, 1 timer saya dah masukkan. Ini dah 2 timer. Okey. Air. Kita naik atas. Kita dah ada di sini. Air dah ada. Okay, mari kita tengok hasilnya. Okay, dah tak basah. Lantai pun kering. Mana dah tak bocor. Alhamdulillah. Okay, geng, alhamdulillah. Settle sudah. Okay, kita dah pasang. Dah tak ada masalah. Yang bocor tu saya dah buang. Okay, geng, terima kasih anda menonton, like, komen dan subscribe. Yang baru jumpa channel saya, jangan lupa like, komen dan subscribe, geng. Okey, jumpa lagi next video ever lah, video apa. Assalamualaikum. Bye bye.